Pihak berkuasa Nepal kini memberi tumpuan kepada usaha memberi bantuan kepada mangsa yang terselamat termasuk tempat tinggal, perubatan dan makanan. Malah pihak berkuasa memaklumkan usaha mencari dan menyelamat telah selesai. Ketua Pegawai Daerah Bangkit Shravan Kumar Pokhrel berkata ketika ini keutamaan kerajaan adalah menyediakan keperluan yang diperlukan terutama tempat tinggal. Ini kerana ramai penduduk yang terpaksa bermalam di tempat terbuka. We're sending food and medicine. The Red Cross is helping us with tents for the people to sleep for comfort. All focus is on essential services reaching the affected areas. Ratusan mangsa yang terselamat dilihat pergi ke lokasi rumah mereka untuk mengutip barangan, manakala sebahagian yang cedera sedang menerima rawatan di hospital berhampiran.